Assalamualaikum. Hai, selamat pagi. Bertemu lagi kita hari ini. Alhamdulillah. Alright, kali ini aku turun lagi. Ayat fishing di Tokong Gallery. Alright, geng. Cuaca cantik hari ini. Korang boleh tengok. Matahari pun naik dah. Okay, hari ini aku tidak berseorangan. Aku bersama Apis. Apis tengah makan. Tadi dia dah casting lah. Belum ada lagi. Soal. Alright. Okay, hari ni kami bertiga, jadi seorang lagi kuacang. Mana dah turun awal dah dia. Alright, geng. Jadi tak nak buang masa lah, kita mancing je lah. Alright, geng. Jumpa dekat spot. Ciao. Ini umpan ke apa ni? Oh, ada orang tangan tajuk. Anak keli apa ni? Kelampam. Alright, geng, jom lancar. Lancar, lancar. Eh, gak lah. Alright. Jom, geng. Taklah kamera pecah. Jom. Dekat Melaka dua kali aku dapat dengan silencer tu. Dua-dua semua silencer. Ah, Toman. Pergi Melaka. Target benda lain, main Toman je. Jom. Alright, geng, kita dah sampai di spot yang pertama. Okay, geng. Jadi macam biasa, kita akan pakai crank untuk cari. Target aku hari ini sebenarnya baung. Target utama baung. Jadi kita try kalau ada baung yang nak makan kita punya lure kat sini. Alright, geng. Jadi aku dah tak sabar dah. Boiling dia banyak. Tak tahu boiling apa campur-campur ni. Macam nasi campur. Okay, geng. Aku menggunakan crank. Crank Yuzuri, Yuzuri Kopi, Kopi Yuzuri. Korang boleh dapatkan di Shopee lah. Okay, geng, bismillahirrahmanirrahim. First cast of the day. Bismillahirrahmanirrahim. Keli. Strike. Strike. Oh, baung. Strike baung, geng. Baung, geng. Strike.
Alhamdulillah. Yes! Target mengena. Alright, gang. Alhamdulillah. Baung, gang. Dapat kita seekor baung. Target hari ni. Mantap. Alright, gang. Jadi dah strike dah 2 ekor. Jadi sekarang ni aku cas kejap kamera aku tengah cas. Jadi bateri habis pula, kita cas kejap. Sambil tu kita kas lah. 2 ekor dah, gang. 2 ekor tengah di strike, gang. 2 ekor, gang. Alhamdulillah dah sikit terbang 2 ekor.
Alright gang, kita teruskan pencarian di sini. Alright, stay tune. Alhamdulillah, kita pun dah naik. Jadi, inilah hasil kita hari ni. Alright guys, alhamdulillah. Ini strike kita hasil hari ni. Ini aku tapau lah. Bang, bang aku tapau. Tak geng. Alright geng. Jadi, aduh, stres. Benarnya 3 ekor tadi, tapi kamera habis bateri aku tak ambil gambar jadinya. Tengok. Rok aku patah disebabkan tidak ke**** ni. Aku sangkut bunyi tadi, lepas tu aku tarik pakai tangan macam tu je, jadi patah rok. Kesilapan yang okey geng. Alright, kita jumpa di next video lah. Alhamdulillah kita pada hasil hari ni. Jadi apa-apa pun, like, share dan subscribe video aku ya. Alright. Hey guys, jangan lupa aku ulur, kau sambut. Alright guys, ciao.